الحمد لله رب العالمين وبه نستعين صلوات وسلام كاتس نبي محمد صلى الله عليه وسلم رسول junjungan dan ikatan ikutan sepanjang zaman. Saya ucapkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana sepanjang minggu yang lalu saya telah pun berpeluang untuk berbincang dengan rakan-rakan pimpinan daripada Parti Bersatu, Barisan Nasional, Gabungan Parti Sarawak dan PAS untuk membentuk kabinet baru Kelantan. Saya ucapkan berbanding-banding terima kasih kepada semua pemimpin parti yang telah pun mengemukakan pandangan serta memberikan kepercayaan kepada saya untuk menamakan anggota jemaah menteri baru yang akan saya umumkan pada hari ini. Citra baru kabinet memenuhi aspirasi rakyat. Seperti mana yang saudara dan saudari ketahui, ekonomi global masa kini berada dalam situasi yang tidak menentu. Perang perdagangan dan juga percaruan politik melibatkan kuasa-kuasa besar terus mewarnai lanskap sejagat. Dunia juga terkesan dengan wabak coronavirus 19 yang impaknya turut dirasai oleh negara kita. Saya sedar bahawa dalam keadaan yang tidak menentu ini, saudara dan saudari seluruh rakyat Malaysia amat berharap kepada kerajaan untuk membantu mencari jalan penyelesaian terhadap apa jua masalah yang dihadapi oleh saudara dan saudari. Maka adalah menjadi tanggungjawab saya sebagai Perdana Menteri untuk membentuk sebuah kabinet yang mampu menyelesaikan permasalahan rakyat dan membawa negara kita ke mercu kejayaan yang lebih gemilang. Justru saya akan membentuk sebuah kabinet yang memberikan tumpuan kepada penyampaian perkhidmatan yang lebih berfokus dan berkesan, cekap dan peduli rakyat, telus dan berintegriti dengan struktur yang lebih mantap. Barisan kabinet yang akan dianggotai oleh tokoh-tokoh politik yang berpengalaman, teknokrat dan individu yang juga mempunyai kepakaran dalam bidang-bidang tertentu. Dan untuk memastikan kabinet yang akan terbentuk ini adalah kabinet yang berintegriti, semua anggota kabinet yang saya akan umumkan sebentar lagi setelah diperkenankan oleh Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong melepasi tapisan oleh pihak SPRM dan PDRM. Ini ada senarai nama-nama anggota Jemaah Menteri dan Timbalan Menteri yang sudah disaring. Yang saya nak menunjukkan sini bahawa barisan Jemaah Menteri dan Timbalan Menteri yang kita bentuk sudah pun tidak terbabit baik yang berkaitan dengan rasuah ataupun isu jenayah. Saya juga akan memastikan kabinet saya ini adalah sebuah kabinet yang berfungsi ataupun functional cabinet, serta mendapat menyampaikan perkhidmatan yang lebih berfokus. Dan untuk itu saya akan melantik 4 orang menteri kanan ataupun senior minister yang akan membantu saya untuk menyelaraskan hal ehwal kabinet yang berkaitan dengan bidang-bidang ekonomi, keselamatan, pembangunan infrastruktur serta pendidikan dan sosial. Pelantikan menteri-menteri kanan ini akan membolehkan
isu-isu yang berbangkit antara kementerian dalam bidang-bidang yang saya sebutkan tadi dapat diselaras dengan lebih cekap dan berkesan. Ringkasnya, saya ingin membentuk sebuah kabinet yang benar-benar dapat memberikan perkhidmatan yang terbaik kepada rakyat. A cabinet that delivers. Menteri-menteri kanan akan membantu saya untuk menjalankan tugas sebagai Perdana Menteri, termasuklah memperusikan mesyuarat kabinet di waktu ketiadaan saya di dalam negara. Dengan adanya menteri-menteri kanan ini, maka tiada keperluan pada masa ini untuk seorang timbalan Perdana Menteri dilantik. Dan selain itu, untuk memenuhi keperluan semasa, beberapa kementerian akan distruktur semula, restructured. Antaranya ialah Kementerian Pendidikan. Kementerian ini dalam struktur yang sedia ada dibebani dengan bidang tugas yang amat besar serta mencabar kerana ianya meliputi pendidikan dari peringkat prasekolah hinggalah ke pengajian tinggi. Dan oleh yang demikian, saya telah memutuskan untuk mewujudkan semula Kementerian Pengajian Tinggi ataupun KPT di samping mengekal dan juga memperkasakan Kementerian Pendidikan. Dan dengan ini, KPT akan dapat memberikan fokus kepada sektor pengajian tinggi dengan Kementerian Pendidikan memberikan tumpuan pada pendidikan prasekolah rendah dan juga menengah. Malaysia dikenali di serata dunia sebagai sebuah negara yang memiliki komposisi penduduk pelbagai kaum, pelbagai budaya dan juga agama. Perpaduan yang utuh antara pelbagai kaum merupakan penentu kelangsungan ataupun survival negara kita. Dan menyedari hakikat ini, sebuah kementerian yang khusus yang dinamakan Kementerian Perpaduan Negara akan ditubuhkan. Aspek kelestarian alam sekitar juga penting dalam nak mewujudkan kehidupan yang lebih sejahtera buat kita semua, anak-anak kita dan juga generasi kita yang akan datang. Sumber-sumber semula jadi di negara kita mesti dipelihara dengan baik. Justru sebuah kementerian yang khusus yang dinamakan Kementerian Alam Sekitar akan kita wujudkan. Khusus. Dan kerajaan juga serius untuk menangani isu-isu pembangunan dan kemajuan sosioekonomi rakyat di Sabah dan di Sarawak. Dan kabinet saya akan memastikan semangat perjanjian Malaysia 1963 ataupun MA63 akan diterjemah dalam bentuk dasar dan program yang memberikan manfaat secara langsung kepada penduduk di negeri Sabah dan Sarawak. Justru, saya akan mewujudkan satu portfolio yang khusus mengenai hal ehwal Sabah dan Sarawak yang akan diketuai oleh seorang menteri di Jabatan Perdana Menteri. Dengan bertawakal kepada Allah dan mengharapkan bantuannya, saya dengan ini akan mengumumkan senarai nama anggota kabinet yang saya pilih dengan satu ijtihad. Ijtihad saya untuk kemaslahatan negara. Sedaya mungkin saya dalam pemilihan ini berusaha untuk memenuhi maksud firman Allah dalam surah Al-Qasas ayat 26. Inna khaira man istajartal qawiyul amin. Maksudnya, sesungguhnya sebaik-baik orang yang engkau ambil bekerja itu ialah yang kuat, yang berkemampuan dan beramanah.
Sekali lagi kepada Allah saya berserah atas ijtihad saya ini. Maka dengan sukacitanya saya ingin mengumumkan senarai menteri dan timbalan menteri yang telah diperkenankan oleh Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Menteri Kanan, Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Yang Berhormat Dato' Seri Muhammad Azmin Ali. Timbalan menterinya ialah Dato' Lim Ban Hong yang ini akan dilantik sebagai senator. Menteri Kanan, yang kedua ialah Menteri Pertahanan Yang Berhormat Dato' Seri Ismail Sabri Yaakob. Timbalan menteri ialah Yang Berhormat Dato' Seri Ikmal Hisham bin Abdul Aziz. Menteri Kewangan ialah Yang Mulia Tengku Dato' Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz yang kini akan kita lantik sebagai senator CEO Bank CIMB. Hebat orang. Timbalan menteri yang pertama ialah Yang Berhormat Dato' Abdul Rahim bin Bakri. Yang keduanya Yang Berhormat Muhammad Shahar bin Abdullah. Menteri Kanan ialah Menteri Kerja Raya Yang Berhormat Dato' Seri Haji Fadilah Yusof. Timbalan menteri ialah Yang Berhormat Dato' Dr. Syahrudin Muhammad Saleh. Menteri Kanan ialah Menteri Pendidikan Yang Berhormat Dr. Muhammad Razi Muhammad Jidin. Timbalan menteri ialah Yang Dato' Dr. Mah Hang Soon yang nanti juga akan dilantik sebagai senator. Timbalan menteri ialah Yang Berhormat Muslimin bin Yahya. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ekonomi iaitu Yang Berhormat Dato' Seri Mustafa bin Muhammad. Timbalan menteri Yang Berhormat Arthur Joseph Kurup. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Tugas-tugas khas Yang Berhormat Dato' Seri Muhammad Ridwan Muhammad Yusof. Timbalan menteri ialah Yang Berhormat Datin Mastura binti Yazid. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Parlimen dan Undang-Undang ialah Yang Berhormat Dato' Taqiyuddin bin Hassan. Timbalan menteri Yang Berhormat Dato' Edin Shazli Shiz. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama iaitu Yang Berhormat Dato' Seri Dr. Haji Zulkifli Muhammad Al-Bakri, mantan Mufti Wilayah Persekutuan yang dilantik sebagai senator. Timbalan menterinya ialah Yang Berhormat Ahmad Marzuk bin Syari. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Sabah dan Sarawak ialah Yang Berhormat Dato' Seri Panglima Dr. Maximus Jonity Ong Kili. Timbalan menteri ialah Yang Berhormat Dato' Hajah Hanifah Hajar Taib. Menteri Pengangkutan ialah Yang Berhormat Dato' Seri Engineer Dr. Wee Kasiong. Timbalan menteri ialah Yang Berhormat Haji Hasbi bin Haji Hasbullah. Menteri Alam Sekitar Yang Berhormat Dato' Tuan Ibrahim bin Tuan Man. Timbalan menteri ialah Yang Dato' Dr. Ahmad Mas Rizal yang akan dilantik sebagai senator. Menteri Sumber Manusia Yang Berhormat Dato' Seri Saravanan anak lelaki Murugan. Timbalan menteri ialah Yang Berhormat Haji Awang bin Hashim. Menteri Wilayah Persekutuan Yang Berhormat Tan Sri Dato' Seri Panglima Haji Anwar Musa. Timbalan menteri Yang Berhormat Dato' Seri Dr. Santara Kumar. Menteri Wanita dan Keluarga Yang Berhormat Dato' Seri Rina binti Muhammad Harun. Timbalan menterinya ialah Yang Berhormat Dato' Hajah Siti Zailah binti Muhammad Yusof. Menteri Pengajian Tinggi Yang Berhormat Dato' Dr. Nuraini binti Ahmad.
Timbalan Menteri ialah Yang Berhormat Datuk Dr. Mansor bin Osman. Menteri Tenaga dan Sumber Asli Yang Berhormat Datuk Dr. Samsul Anwar Haji Nasarah. Timbalan Menteri Yang Berhormat Ali Anak Biju. Menteri Dalam Negeri Yang Berhormat Datuk Seri Hamzah bin Zainuddin. Timbalan Menteri Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Haji Ismail bin Haji Muhammad Said. Timbalan Menteri Dua Yang Berhormat Jonathan Yassin. Menteri Kesihatan Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Adham bin Baba. Timbalan Menteri Yang Berhormat Datuk Dr. Nur Azmi bin Ghazali. Dan Timbalan Menteri Kedua ialah Yang Berhormat Datuk Arun Ago Dagang. Menteri Pertanian dan Industri Asas Industri Makanan Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Ronald Kiandi. Timbalan Menteri ialah Yang Berhormat Datuk Seri Haji Ahmad bin Hamzah. Dan Timbalan Menteri yang kedua ialah Yang Berhormat Datuk Haji Cik Abdullah bin Matnawi. Menteri Pembangunan Luar Bandar Yang Berhormat Datuk Dr. Haji Abdul Latif bin Haji Ahmad. Timbalan Menteri Yang Berhormat Datuk Abdul Rahman bin Muhammad. Dan seorang lagi Timbalan Menteri ialah Yang Berhormat Datuk Henry Sam Agung. Menteri Luar Negeri Yang Berhormat Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein. Timbalan Menteri ialah Yang Berhormat Datuk Kamaruddin Jaafar. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna ialah Yang Berhormat Datuk Alexander Nanta Linggi. Timbalan Menteri ialah Yang Berhormat Datuk Rasul bin Wahid. Menteri Komunikasi dan Multimedia ialah Yang Berhormat Datuk Seri Saifuddin bin Abdullah. Timbalan Menteri ialah Yang Berhormat Datuk Zahidi bin Zainul Abidin. Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan ialah Yang Berhormat Hajah Zuraida Kamarudin. Timbalan Menteri ialah Yang Berhormat Datuk Seri Ismail bin Abdul Muttalib. Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Yang Berhormat Khairi Jamaluddin. Timbalan Menteri ialah Yang Berhormat Ahmad Amzad bin Hashim. Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Haji Wan Junaidi bin Tuanku Jaafar. Timbalan Menteri ialah Yang Berhormat Datuk Wira Mas Ermiyati binti Haji Samsudin. Menteri Perusahaan Peladangan dan Komoditi Yang Berhormat Datuk Dr. Muhammad Khairuddin bin Aman Razali. Timbalan Menteri Satu ialah Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Wee Jack Seng. Timbalan Menteri Dua Yang Berhormat Willy Anak Mongin. Menteri Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan Yang Berhormat Datuk Seri Hajah Nancy binti Syukri. Timbalan Menteri ialah Yang Berhormat Datuk Dr. Jeffrey G. Kitingan. Menteri Perpaduan Negara Yang Berhormat Datuk Halimah binti Muhammad Sadiq. Timbalan Menteri ialah Yang Berhormat Datuk Seri Tiong King Sing. Menteri Belia dan Sukan Yang Berhormat Datuk Seri Rizal Marikan dan Naina Marikan. Timbalan Menteri Wan Ahmad Faisal bin Wan Ahmad Kamal yang akan dilantik sebagai senator. Itu saja. Saya ingin mengucapkan tahniah kepada semua anggota Jemaah Menteri dan juga Timbalan Menteri yang saya telah umumkan sebentar tadi. Jalankanlah tugas anda semua ini dengan cemerlang demi untuk rakyat dan demi negara kita yang kita cintai. Saya juga ingin mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih kepada ketua-ketua parti yang telah memberikan panduan dan mandat kepada saya untuk menentukan barisan kabinet.
Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang Dipertuan Agong telah memperkenankan istiadat mengangkat sumpah jawatan dan setia serta sumpah simpan rahsia di hadapan baginda diadakan pada hari Selasa 10 Mac 2020 jam 3 petang di Istana Malawati Putrajaya. Saya berdoa semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan taufik dan hidayahnya kepada semua anggota kabinet di bawah pimpinan saya untuk menjalankan tugasnya dengan penuh beramanah dan berintegriti. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay.